Hey, Barry, ma, tenang. Oh ya, dengen dua kilo mukut ini nih. Ini lah yang kata kerana ni. Ane, thing ini lah yang menghenggilah hiti mandan. Kini hiti nih ane, oh ya, mana hari kalau mau tekkangnya anakku. Atatatatatatarino. Wena kena itu kian. Wena kah itu kian nanti. Oh ya, itu itu nih mengkhemati. Mata kian nih puluhan doya. Oh ya, itu itu poli lembek kah gesiri nih aikila. Oh ya, hiti nih mampoli lembek kila dah. Mandan loko lembek. Ayo ada pain nanti. Hey. Ayo, apa hasilnya ni? Mandan ni. Hendu macamena? Orang kilo bicarai mandan ni. Ane. Unu deh ta merasa mana? Orang meten tapi kah honda? Orang meter wedi tikak malai kena belu orang hari. Orang meten usaha kerana mati ke begce valte anna. Enna? Aye, atarinu ko, atarin, hati ke anna ni, ane, anna deh nama. Ane anu deh, ane deh, ane mati anu deh ni atik.